Kali ini, Tim KL TV diberi peluang bersama Ning Baizura. So, kalau nak tahu apa perkembangan terbaru Ning, jom kita bersama beliau. Selain daripada sibuk dengan rakaman album untuk bertemu dengan peminat, album ini ialah album Best of Ning. Diberi judul Kekal. Dalam album ni kita ada 10 buah lagu, 7 lagu lama yang digubah semula. Contohnya macam lagu Curiga, Pasti, Dugaanku dan Penjara Kasih. So, 3 lagu baru ialah Embunan Bersinar, Pelangi Untukmu dan juga Bukan Wanita Sempurna. Selain daripada itulah, saya juga sibuk sedang macam senam, bersenam, nak mencantikkan badan lagi sebab nak dapatkan stamina balik untuk nak buat konsert ni. Lagu Bukan Wanita Sempurna ialah sebuah lagu saya tujukan khas untuk semua wanita-wanita di luar sana. Lagu ini mengenai seorang wanita yang memberi dan yang sentiasa orang kata menyayangi atau mencintai seorang lelaki, dan mungkin satu hari dia telah dipersiakan, dipergunakan dan ditinggalkan, tapi by the end of the day wanita ini akan come out strong. So this is memang untuk semua wanita di luar sana yang pernah lalui perasaan sebegini. Konsert Pelangi Untukmu ialah sebuah konsert yang saya sebenarnya dedikasi untuk anak saya. Okey, anak saya yang diberi nama Ryan Sky yang sekarang sudah berumur 8 bulan. So, Pelangi Untukmu is something that is sebuah konsert mengisahkan mengenai kehidupan saya sekarang sebagai seorang ibu. Tapi segmen konsert ini kita ada 3 segmen. So, first segmen ialah lagu-lagu yang saya dengarkan atau memberi saya inspirasi semasa saya mengandung, hamil kan. Lagu-lagu ini telah memberi saya satu kekuatan untuk macam bagaimana untuk membuat persiapan sebagai seorang ibu. Dan segmen kedua kita buat lagu-lagu khas untuk anak saya yang saya sampaikan untuk dia sekarang. Contohnya lagu-lagu lalebai, lagu-lagu dia nak tidur tapi saya takkan tidurkan penonton lah. Cuma lagu-lagu ini juga lagu-lagu yang very positive, memberi inspirasi. Dan third segment ialah lagu-lagu daripada album Kekal. Konsert ini is a very up close and personal concert. Tak ada dancing, tak ada apa-apa sebab saya inginkan that feel of closeness, dan memang saya dedicate konsert ini khas untuk peminat-peminat saya di luar sana. Saya ingin memberikan yang terbaik kepada peminat because it's an up close and personal concert. Dia macam di mana sahaja saya berdiri, saya akan nampak mereka because it's a 360 degree stage. Hai, saya Ning Baizura. Jangan lupa saksikan saya di KL TV di Isi Inspirasi Channel 111 di HIP TV. Awesome way!